Elektron, sama-sama tu you all boleh dengar lah. Okay, jadi elektron ni pergi ke sini. Okay, so what happen here, elektron tu berkumpul kat sini kan, betul tak? Jadi, Yeah. elektron, kita tahu N ni dia punya majority carrier adalah elektron, betul tak? Yes. Okay, dia akan tolak elektron yang sedia ada dekat sini pergi dekat junction ni. Okay, so apa yang berlaku ialah kat sini ada hole. Betul? P type kan majority carrier dia hole kan? Yes. Okay, Positive. Jadi dia dah berkumpul. Okay, tetapi dekat sini current tak boleh flow. Current tak boleh flow. No current flow. Tak boleh, tak boleh flow. Okey, sekarang ni macam mana kita nak selesaikan masalah ni? Kita nak biar elektron tu boleh melepasi ke sana. Sedangkan kat sini, dia tak membenarkan current tu flow. Dia terstuck kat situ. Ah, jadi macam mana kita nak? Sebab itulah kita introduce apa? Kita introduce kat sini ialah IB. Sebab tu kita introduce IB. Okey. Jadi nak introduce IB, kita connect macam mana? Kita connect P type ni dengan positif, yang ni negatif kan? Dia jadi forward bias, betul tak? Yes. Okey. So what happen here ialah okey. Jadi apa yang berlaku ialah elektron dari sini boleh masuk sini. Okey. So akan menolak elektron yang ada dekat sini. Dia akan tolak elektron tu. Jadi elektron tu ada yang pergi sini dan ada yang tertolak ke sana. Maka barulah bila ada IB maka IC boleh lalu. Macam tu. Itu konsep dia. Sabar. Macam mana reverse bias ni boleh adilkan current flow sebab adanya IB. Sebab tu pentingnya IB. Bayangkan kalau tak ada litar base circuit ni, kalau tak ada base circuit ni, maka collector circuit ni takkan lengkap. Boleh? Itu asas dia, sabar dulu. Yes, sir. Okay, menjawab soalan tak? Jawab, sir. Faham ke tak? Boleh. Okay. Okay, yang lain macam mana? Yang lain kita tengok contoh soalan elektronik macam tu. Boleh? So you ada soalan dah? Apa soalan lagi? Yang di WhatsApp tu lah tu. Yang di WhatsApp tu. Apa di WhatsApp? Cakap apa? Biar saya baca kan. Cuba copy dekat. Saya boleh explain balik reverse. Okay. Copy. Ini. Copy dekat chat. Senang. Tengok balik. Okay, sir, boleh kak explain banyak reverse and forward bias? Okay, reverse and forward bias, kita buat notebook baru. Reverse and forward bias. Okay, apa di reverse and forward bias? Okay, untuk you all tahu tentang reverse and forward bias, kita buat forward dulu lah. Forward and reverse bias. You all kena tahu tentang litar dia. Litar yang berkaitan dengan forward bias dengan reverse bias. Okay, so dua-dua ni akan ada semiconductor diode. So ni adalah semiconductor diode. Okay, so untuk forward bias, kita balik ni. Betul lah. Betul kan? Okay, so reverse bias pun ada juga. Okay, so berbeza untuk forward bias dengan reverse bias ialah kaki positif, ambil satu je senang ingat. Kaki positif untuk reverse bias, dia connect dengan P negatif. Sabar. Okay, terima kasih. Okay, untuk forward bias, P type
dia connect dengan positif. Betul lah tadi. Sabar ni buat sepening. Okay. Ni P-type, ni N-type. Okay, P-type connect dengan positive terminal of the battery. N-type dia connect dengan negative terminal of the battery. Okay, yang tu jelas untuk forward bias. Okay, untuk reverse bias, P-type dia ni P. You all ingat ni lah, ni kan button play. Ni play, play, play. Kalau you all pause kat TikTok tu kan keluar benda ni. Sir, kalau play tu positif kan orang tanya? Play tu ialah bentuk, bentuk play. Bentuk P. Play, bentuk. Bentuk play ni kan? P-type. Ya. Yeah. Kalau yang garis negatif? Yang dia jangan positif negatif. Ni P-type semiconductor, ni N-type semiconductor. Oh. Okay, P-type oh. Majority dia ialah? Hole. Ah, thank you, hole. N-type ialah electron. Ah, dia electron. Bukan negatif positif. You all kena ingat apa hole dengan electron lah macam tu. Okay, sir. Untuk reverse bias, P-type ni dia connect dengan negatif. N-type dia connect dengan positif. Okay. Jadi kita tengok sekarang ni. Current lalu dari sini kan? Lalu, lalu, lalu. Dia jumpa button play. Play boleh jalan tak current? Boleh. Ha, boleh jalan kan? Jalanlah current. Sekarang ni, current lalu dari sini. Jumpa button pause. Boleh tak ni? Boleh tak current tu lalu? Boleh ke tak? Tak boleh sir, tak boleh. Marah nampak. Okay, jadi ni ada current flow. Yang ni tiada current flow. Okay, that's all. Untuk N-type dengan P-type semiconductor. Okay, nombor dua soalan. Cara nak buat Rita guna auto switch sebagai transistor. Okay, macam mana nak cara nak buat Lita menggunakan cara nak buat Lita guna transistor untuk automatic switch. Okay, so you all kena ada dua circuit ya, base current dengan collector circuit. So first thing first, kena ada transistor. Umi mic ni. Umi mic tu. Sabar Umi, sabar. Okay, saya sambung saya. Umi. Okay, ni menyanyi lagi dia saya. Apa, ya, tu maknanya dia enjoying my class. Gitu. Okay. Okay, semua. Okay, sir. Tengok ni. Ayo. Jom jadi jadi. Boleh tu sir. Ayo sir. Ayo. Okay. Jadi panas lah pakai ni. Tak pakai. Kena background. Okay. Jadi kena ada apa? Okay. Jadi kena ada bateri untuk NPN collector base dengan emitter kan. Collector mesti connect dengan positif. Jadi negatif pergi ke emitter. Okay, lepas tu kena ada resistor dekat sini. Lepas tu sini connect dengan macam mana ni? Emitter connect dengan apa? Base connect dengan apa? Untuk forward bias. Sabar, mic mu sabar. Sorry, sorry. Kenapa begini? Seri. Okay. So untuk kat sini, apa yang kena kena dekat base? Tadi seterang tadi kan, dengan sabar kan? Dengan semualah. Apa yang kena kena dengan base? Positif ke negatif? Positif. Ah, positif. Untuk dia? Activate kan? Power bias. Okay. Macam tu je lah. Ini je untuk automatic speed switch. Untuk NPN. Okay, untuk PNP, you all terbalikkan sahaja. Positif jadikan negatif, negatif kan jadi positif. Yang tu je. Lepas tu, selalunya kebiasaannya kita akan guna relay.
Okay, sebab kata mirror, kita relay dalam fizik je lah walaupun kita tak relay di luar kelas, ya. Wow. Tapi mirror tak ada hari ni. Dia busy membuat burasa. Buat buras. Okay. Dia sakit. Okay. Ada relay. Ha, ni dah relay. Relay ni dia akan dia akan switch on secondary circle. Kebiasaannya. Okay, dan kebiasaannya bar di sini mestilah parallel. Mestilah parallel. Okay, dah menjawab soalan dua. Inilah untuk automatic switch. Okay, sir. Okay, sir. Ada masalah lagi? Yang ketiga, nak recap semua. Mengsa. Hidup lah. Sir, oh sir. Okay, taklah. Okay, ada lagi soalan? Kita tengok contoh soalan. Okay. Kita tengok contoh soalan. Okay, nombor tiga ni. Diagram 3.1 shows a cross-section of a multi-crop cross tube used to study the characteristic of cathode ray. Okay, jadi cathode ray CRO ni you all belajar dalam 5.1. Dalam 5.1 ada orang cakap apa? Sir. Yeah. Maaf mengganggu, tetapi tampan mau bercakap satu tadi. Apa? Apa tampan? Jadi sir, pokoknya liter tu dia punya transistor mesti activate lah sir. Betul. Untuk current tu lalu di collector circuit, ini collector circuit. Okay, ni collector circuit, CC, ni base circuit. Wajib untuk transistor ni dalam keadaan on. Sebab macam tak case tadi lah, selagi tak ada base current, elektron tu terkumpul dekat tengah-tengah kan. Tadi kita bincang kan. Ha. Oh, kalau begitu. Ha. Faham sir. Okay, faham. Okay. Ada soalan lagi Haziq? Tak ada sir. Saya tanya tu, saya siap ke? Ada soalan lagi? Okay, ni lah jelas sikit. Sorry all, just a slow. Okay, ada soalan lagi Haziq? Tak ada sir. Yo gelakkan sir ke apa? Jahatnya sana, kena sana tu. Adalah tu. Okay. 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 Ada soalan lagi ke kita nak buat contoh soalan? Auto. Buat soalan lah sir. Buat soalan eh. Kalau contoh ada yang ada soalan, you all terus tanya lah supaya you all lebih faham. Saya ada soalan di group tu sir. Ada soalan di group. Soalan di group eh. Saya tengok Yahya. Yahya. Bumbaya. Okey. Sambil saya tengok soalan di group. Okey, soalan chapter ni. Okey, beres. Okey, boleh ya. Ya. Macam mana nak buat ya? Okey, sambil-sambil tu okey, apa benda yang masa dia hidup kita menyanyi? Masa dia mati, kita tepuk tangan. Apa tu, apa tu? Eh, si sahabat ni ketawa lagi. Lilin birthday. Eh, kamu dengar ke? Kenapa? Saya tidak dengar. Oh, Lilin. Alah, janganlah cepat sangat. Apa-apa, saya tak tahu sikit. Mana, sir? Macam mana, sir? Burung lah. Dah tahu ni macam mana. Alah. Apa benda? Aduh, sir. Aduh, okay, ada soalan lain tak? Dalam banyak-banyak bas apa yang pergi sekolah? Bas sekolah? Bas tambang. Aduh, lah, tak pandai lah, teki-teki. Kenapa saya nak kata ni? Bas tambang. Saya menjadi pelawak kan? Okay, bom apa yang boleh menyelamatkan orang dan tidak pernah meletup? Bom bayah. Bom bayah. Bom bayah.
Itulah jawapan dia, Bombaya. Sir, saya menjadi pelawak ke sir? Bombaya. Taklah, saya nak menghiburkan hati yang duka. Oh, ah, gitu. Kenapa kan situ? Nesa ada serangan. Nesa ada melawak. Kenapa sih? Okay. Apa benda sah? Apa yang dia nak cakap tu? Benda apa yang boleh lompat lebih tinggi dari bangunan? Benda apa yang boleh lompat lebih tinggi dari bangunan? Bukit. Tiduran. Bukit. Benda apa yang tiduran? Tiduran. Tiduran. Apa tiduran tu? Dah, sabar. Kejap-kejap. Aklu-klu. Yang mau jeksa tu. Si Ali terjemah bangunan. Tapi sabar ba, ya ya. Si Ali terjemah bangunan tapi dia selamat. Kenapa? Sebab sebab Ali boleh lompat lebih tinggi dari bangunan. Betul tak? Betul tak? Woi, uzu. Astagfirullahalazim. Jadi si Ali lah. Sebab si Ali bend his leg. Oh, pandai ni sebab absorb impulsive force. Yes, time of impact. Allah pada dia. Anda memang hebat. Tembak dulu, saya tembak. Tembak dulu. Oh, saya tembak dulu, saya. Gambar. Eh, Ayah, kamu kan nak bertanding. Kamu tak pergi bersedia ke? Kenapa? Awal bertanding chess. Ha? Kejap-kejap, apa jawapan Vanessa ni? Benda apa yang boleh lompat lebih tinggi dari bangunan? Dia benda ke? Zara. Benda apa yang ada? Benda yang ada spring constant. Roket. Tinggi. Ah, roket. Bukan ambil kau saya jawab salah. So pakai teori fizik sudah habis kamu. Jadi apa jawapannya Vanessa? Cepat. Tengok section komen sir. Ada dari komen sir. Jawapannya sesemua yang berompat. Aduh kawan. Jadi sah. Agak hambar kan sir. Bolehlah 5 per 10 lah. Okay, jom kita tengok. Jom kita tengok soalan Yahya ni. Diagram 4 shows a woman pushing a trolley. Ini soalan SPM ni kan. The total downward force. Okay, so ini adalah chapter force and motion kan. Okay, sekarang ni untuk you buat soalan ni, benda pertama yang you kena buat ialah kena buat free body. Diagram. Okay. So, keluarkan force yang ada. First, buat free body diagram. Keluarkan lepas tu, ada FX. Okay, lepas tu, ada F. Okay, lepas tu, kamu tengok ada lagi satu. Kawan tu ditulis MG. Okay. So, the total downward force is, okay, sekarang you tengok. Sekarang ni you tengok. Mana yang menunjukkan arah downward? Fy dengan MG tu. MG kan? Betul tak? Ah betul. Jadi jawapannya summation of F sama dengan downward ialah Fy tambah dengan MG. Apalah A? Apa jawapannya ya? Ini jawapannya. Kalau dia cakap E jawapannya E. Apa Umi? Kalau dia cakap vertical, jaksa kena tambahlah normal reaction force lah kan teacher. Kan sir? Teacher. Ya, betul. Betul Umi.
Oh, okay, so. Okay, you all selalu buat family, family ni buat dah. Selalu family. Buat kelas dekat Discord ke? So, ada soalan? Selalu buat kelas kat Discord ke? Ah, ya, ya. Oh. Ada kemuskilan. Kenapa P tu tidak tergolong kan? Tergolong kan? Tidak tergolong se? P, mana ada P? FFF. Okay, sebenarnya dia bukan tak tergolong, Azwan. Bila you ada, ini kita panggil dia sebagai resultant force. Okay, you, bila you dapat force yang macam ni, you all kena pecahkan dia jadi FY, FX dengan FY. Okay, lagi contoh eh. Okay, kalau ada macam ni eh. Okay, ada satu force ke sini. So, kena ubah dia menjadi komponen, Y komponen dengan X komponen. Okay, jadi contoh sini theta. Ingat lagi compression method. Okay, apa yang dikompres jadi cos. Okay, sekarang F compress FX. Jadi, untuk cari FX ialah F cos theta. Ini ingat. Okay, so sekarang automatically dia jadi FY sama dengan F sin theta. Okay, let's say keluar lagi soalan. Okay, dia keluar macam ni F kan? Okay, so benda pertama ialah pecahkan dia menjadi komponen FY dengan FX. Sekarang kalau theta nya kat sini, ingat tadi compression method. Siapa yang kena compress, okay, siapa yang kena compress dengan theta, dia jadi cos. Sekarang F, dia compress pergi FY, betul tak? Dia tak compress pergi FX kan? Betul? Jadi, yes, sir. Okay, FY sama dengan F cos theta. FX sin F sin theta. Sin theta. Yeah, ingat tu, compression tu. Itu paling mudah lah untuk kamu ingat. Sebenarnya, you all boleh guna konsep matematik. Tapi macam ni, so ingatlah untuk chapter ni. Okay, done untuk soalan ni. Ada lagi soalan? Ya ada? Faham sir, faham. Faham. Okay. Enamlah. Okay, jom kita tengok. Okay, saya gerak dulu sir. Okay, bye. Semoga berjaya. Okay, yang lain ada soalan? Ada soalan hantar, lepas tu kita tengok macam ni. Hantar dalam dengan private telegram sir. Ada soalan? Tak ada soalan? Kalau tak bukan dua ke soalan si Yaya tadi? Mana soalan si Yaya lagi satu? Ya, sir, di group juga. Cuba hantar dekat dalam telegram. Telegram what? Telegram private pun tak apa. Okay. Nanti sir senang terus masuk kat sini. Sir, tahukah sudah pasal XYZ, sir? Kenapa? Cerita. What happened? You ada kelas? Setiap hari Sabtu ada kelas fizik sehari. Siapa yang attended? Teacher kesayangan. Oh, iya ke? Baru tahu. Saya tak tahu pun. Kira-kira you tahu dulu lah. Penat, sir. Penat. Dari jam 8 sampai 8.45 kena cover satu chapter sir. Setiap minggu. Okay, kenapa Ui. Jawapan dia B? Mampui. Apalah. Si kamu A plus. Amin. Okay, Yaya tanya. Diagram 6 shows a mango falling from a tree. Which acceleration graph represent the mango of the motion? Jawapannya B. Kan? Yes, sir. Betul kan jawapannya B? Kamu cakap kenapa jawapannya B sebenarnya? Okay, jawapannya B sebab apa? Okay, sekarang ni kita nak tengok dia punya acceleration. Bila mango tu jatuh daripada pokok ni ke bawah, berapa acceleration dia? 9.81 guys. Betul, 9.81 meter per second squared kan? Jadi, sebabkan dia jatuh tu free fall due to the G only, maka graf dia ialah B. Maksudnya dia free fall. Maksudnya kita assume tiada air resistance. Sebab tu jawapan dia B.
Pak Hamza. Okey. Eh, sebab dia free fall, ni free fall. Jatuh bebas. Bebaskan. Okey. Ada soalan lagi? Ada? Tak ada? Ya, tiada sudah. Tak ada dah. Okey, yang lain ada soalan tak? Tak ada? Belum ada saja. Belum ada. Okey, kalau tak ada, kita teruskan dengan kita tengok satu contoh soalan. Okey, what is mag? What is the meaning of cathode ray? Agak-agak cathode ray ni apa maksudnya? Dia macam sinar. High velocity kat situ. Okey, betul-betul. Itu key point dia. High velocity. Betul. High velocity of electron. Electron. Tak payah letak beam ke? Ya, beam. Okey, okey, okey. Ayat dia macam ni. Ayat dia yang cantik. Okey. Beam of high velocity of electron. Beam of high velocity of electron. Ataupun a beam of electron that move with high velocity. Boleh? Boleh. Okay, itu untuk cathode ray. Maksudnya cathode ray ni dia panas-panas. Okay, so basically untuk kita tengok cathode ray ni, jom kita tengok dia punya dia punya working principle. Okay, working principle dia ialah yang pertama, switch on 6 volt AC. Okay, so bila you switch on, apa yang terjadi adalah, okay, ni point kedua. Empat markah selalu ni. Filament become hot. Saya tulis buruk-buruk je lah. You all tulis sendiri ya. Become hot and undergo and release electron via thermionic emission. Tu point kedua. Okay. So apa yang berlaku kat sini, bila filamen ni panas, elektron pun terkeluar. So terjadinya electron cloud kat sini kita panggil. Kita panggil dia awan-awan elektron berlaku di sini. Okay. So point ketiga ialah on EHT. On EHT power supply. Okay, kenapa kita kena on EHT power supply? Kenapa kita kena guna EHT? Voltan tinggi lampau. Voltan lampau tinggi silap. Extra high tension. Kenapa kena guna EHT? Supaya S2 tu hidup ke? Supaya apa? S2. S2 ni dihidupkan. Kenapa? Macam kenapa kena guna EHT? Supaya elektron tu boleh bergerak. Betul. And on EHT tu supply energy. Mantap dia. Supaya anode function, betul. Terima kasih. Supaya anode ni function. Okay. Jadi apabila EHT ni di on, maka elektron akan accelerated. Point keempat. So electron will accelerate to the anode. So electron ni bila ini positive terminal, negative terminal. Jadi electron ni akan move with high speed. So kita panggil dia, bila dia move with high speed, kita panggil dia sebagai cathode ray. So dapatlah empat markah. Boleh? Okay. Buat ulang sikit, sir. Ulang yang mana? Okay, basically. Yang kedua. Yang ni? Okay. Markah kedua, filament ni become hot and release electron. Kita panggil fenomena ni sebagai thermionic emission.
point ketiga, bila you on EHD, you akan supply EHD to supply to ambil ayat Vanessa tadi. Anode function, betul. To function the anode. Boleh juga macam ni. Okay. Bila anode ni function, anode tu di sini Zuhair. Positive terminal ni, ya. Okay, okay. So kita tahu elektron akan tertarik dengan positive terminal, kan? Jadi elektron tu akan laju-laju pergi dekat sini. Pergi ke positive terminal ni lah. So yang itu poin keempat. So you dapat 4 markah. Boleh? Oh, okay, okay. Boleh. Ya, ya. Positive terminal tu dia di anode tu kah atau di multis cross tu? Di anode. Okay. Oh, sebenarnya dia macam ni. Umi, kadang-kadang dia boleh connect dekat sini ataupun dia boleh connect dekat sini juga. Ha, macam tu. Tengok gambar. Tengok gambar. Ha, boleh juga macam tu, eh. Connect apa, sir? Connect dengan EHT. So, soalan ni popular ke SPM? Soalan ni, ini soalan dalam ni memang soalan trial dengan SPM. Ambil dalam amazing physics tu. Okay, when switch S1 and S2 are turned on, two overlapping shadow are formed on the screen. Explain why the shadow are formed on the screen. Ah, macam mana? Kenapa shadow tu terbentuk di screen? Ingat lagi tak? So, satu. Ah, satu markah aje. Ya. Yeah. Apa Umi? Umi ke tadi? Satu tu dari filament tu, sir. Dia akan panas, jadi dia kasih keluar light. Okey, lagi satu. Cathode ray. Okey. Boleh? Dapat satu markah lagi selain itu? So, warna hijau tu sebab kaca tu dibuat daripada zinc sulfate kah? Ya, okey. Kaca ni diperbuat daripada zinc sulfide. So, bila dia kena elektron, dia akan dia receive elektron. Dia akan bertukar daripada colorless pergi ke warna yellow ataupun greenish. Okay? Hello? Okay. Yeah. Betul Umi cakap tu. Umi kata cahaya yang pertama disebabkan filament ni dia cerah. Jadi dia akan sampai cahaya kat sini. Dan yang kedua datangnya daripada multis cross ni. Boleh? Okay. Ataupun you all boleh jawab, explain why the shadow are formed on the screen. You all boleh jawab. Oh. Ha. Sebab multis cross. Tak boleh tembus. Yeah. Sebab like the light cannot move to through the opaque object. Macam tu. Macam tu. Boleh. Oh, okay. Okay, jadi jawapan yang paling beam of light. Beam of light ke, sir, atau beam of high velocity of electron? Beam of high velocity of electron. Oh. Okay, macam ni. Bila okay, pertama cahaya dari filament tu datang sini terhalang oleh sini, kan? Terhalang oleh multis cross ni pertama. Yang kedua, bila elektron tu dia sampai di sini. Okay. Jadi, kenapa jadi cahaya? Sebenarnya itu memang apa? Yang you all cakap tadi tu memang betul. Cahaya tu, itulah sebabnya. Okay, tapi jawapannya ialah mudah, ya. Jawapannya ialah you all tulis sahaja kinetic energy is converted to Yahya, sila jawab. Yes, sir. Kita masukkan yang tadi tu. Jadi dia masukkan, lepas tu dia jadi begitu, sir. Ya, sir. Begitu, kan? Okay. Kenapa dia tengah berlakon ke? Berlakon? Mesti mak dia panggil bas pinggan. Super. Mama ya, ayah bisa melang. Kamu panggil. Ayah ya. Apa sah? Kejap semasa di sini. Taklah.
Ya. Boleh siap. Betul kan saya? Okay. Seterusnya, kita tengok okay, apa formula yang you all kena tahu dalam subchapter 5.1. Kita recap sedikit ialah okay, jadi kita tahu kinetic energy sama dengan light energy dia kan. So formula yang you all kena tahu ialah at half mv squared sama dengan ev. Okay. So kita dia nak okay, so senang je lah. Dia nak velocity. Okay. Jadi masukkan nilai. Dia nak velocity. Jadi V squared sama dengan 2EV bahagi dengan M. Sama dengan set 2EV bahagikan dengan M. Okay. So masukkan je nilai 2. Kalau tak muat lah masuk sini. Mana ni? Ini lah. Okay, jadi 2 E dia dah bagi. 1.6 darab 10 kuasa negatif 19. V berapa? Bagikan dengan mass of ni 9 darab 10 kuasa negatif 31. Okay, V berapa? V berapa ni V? 3,000. Andai 3,000. Mana dapat 3,000? Voltage EHT. Ha, pandai. Voltage EHT. Kena cari voltage EHT. So you all ingat untuk chapter 5.1 tu formula dia. Half MV square. Half MV square sama dengan EV. M ni mass of electron. V ni velocity. E ni ialah charge of electron. V ni ialah voltage of EHT. So ingat formula ni. Boleh? Boleh. Nampak macam membosankan ke? Okay. Dah. Okay, sekarang. Diagram 3.2 shows a pair of magnet with opposite poles are replaced. Okay, place. Mana ada replace? One of the shadow deflect. Okay, so okay, by using an arrow, show the direction of the shadow which deflect in 3.2. Okay, sekarang kita nak cari force. Ini kita cari I, B, F kan? I, B, F. Ada I, ada B, cari F. So, nak cari force tangan mana? Left. Pandai. Kalau dia F, B, cari I, tangan ni. Tangan ni tangan kiri. Jadi, okey, keluarkan tangan masing-masing ya. Okey, sekarang kita buat dulu north pergi south. North pergi south. Lepas tu current. Okey, current mana? Current macam mana kita nak tentukan ni? Lawan arah elektron. Thank you. Kalau elektron ke sana, maka kita tahu current flow ke sana. Okay. Jadi north pergi south, FBI kan? Okay, you dapat force ke atas ke bawah? Bawah kan? Bawah. Fazli dapat apa? Atas ke bawah? Bawah sir. Okay, betul bawah. Jadi buat je lah macam ni. Dapat satu markah. So ingat, dia guna Fleming left angle. Okay, next. State the physics rule to determine the direction of the shadow. Markah free. Fleming left hand rule. Huish, yakin. Sir. Ya. Ya, Haziq. Kenapa dia punya apa tu? Yang kalau dia punya current tu boleh ditahu. Macam bertentangan dengan electron beam punya direction. Okay. Sebelum saya jawab soalan Haziq, betul tak? Ni dapat markah tak? Dapat ke tak? Ha? Ha?
aku rasa. Ini soalan ni, kalau saya jawab macam ni dapat markah tak? Satu markah. Tak kot. Tak, kenapa? Tak ada S. Salah je answer. So jangan salah je. Salah. Okay. Siapa ni Haziq? Memang konsep elektrisiti begitu. Kalau di I ni, current ni sebenarnya ialah kita anggap dia sebagai flow of hole. Jadi elektron ni ke sana, kita anggap current tu ke sana. Okay Haziq? Oh faham sir. Okay beres. Beres. Ah, what is beres? Tadi kan anda tanya, beres tu apa? Habis, habis. Bukan settle ke sir? Macam settle. Bukan beres kan tu sir? Ah, beres lah. Beres tu beres. Ini apa beres? Beres tu masih anu SD. Beres tu orang Kelantan Terengganu cakap. Beres bo. Beres dok, beres dok. Macam wa'a gitu lah tapi beres. Macam apa, macam apa? Wa'a. Beres bo. Dia pilih R. R. Oh, beres, beres. Ha, Azum tahu kan? Beres, beres. Ha, macam kamu kalau beres tu macam bah. Tapi beres tu macam bah lah. Bah. Black sheep juga. Okay. Marah-marah sir, saya mau tanya sir. Okay, apa soalan? Dekat EHT tadi tu kan sedia ada high potential difference kan in between cathode sama anode sir. Betul. Oh, okay. Okay, kat sini dia ada, dia very high potential difference ataupun high voltage. Kenapa kita kena guna high voltage? Okay, kenapa? Kenapa kita kena guna high voltage, high potential difference? Kenapa? Bergerak, dia perlukan energi yang banyak. Betul. Untuk elektron ni bergerak, diperlukan energi yang banyak. Dan juga kita nak elektron tu bergerak dengan laju supaya jadi cathode ray kan? Sebab tu kita kena guna high potential difference. Okay. Okay. Okay, Kayo. Jebaleo. Tidur. So, apa beza termistor dengan LDR? Okay, termistor dengan LDR, apa beza dia ialah termistor dia detect heat. Manakala LDR long distance relationship, ya? Yeah? Okay, sir. Sir, saya tak sesendu, sir. Macam ada experience. Okay, so, jadi dalam kami tahu sekuat. Ya, sir. Pelan-pelan, sir. Sir, besok Happy National Girlfriend Day, sir. Ya, sir. Apa lah status, sir? Jadi kena hantar bunga. Zina. Uish. Allahu. Uish. Ampun. Allahu amaran dari Tuhan. Allahumma. Allahumma antum mandi. Okay, jadi saya nak tengoklah besok status-status apa yang ada gambar-gambar. Mana ada sir, dorang height sir. Ya ke? Oh patutlah. Okay tak apa. Tak sir, mana ada height sir. Aku kelas single sir. Okay, ada sir. Semua single sir, bertaubat, bertaubat sir. Zainul siap tu. Zainul tu sir. Zainul dengan siapa? Opa. Opa sir, opa sir. Opa. Opa dengan Natra, Natra. Natra, Natra. Semua Natra tidak bersalah dalam hari ini. Tiba. Oh, kiranya kamu semua single lah. Ya sir. Single tak single sir. But available. Available. Single tak ada orang nak ke single tiba. Okay, Fokus belajar sir. Wah, ampun mi ampun. Yang kita mahu, yang kita mahu. Okay, LDR. Apa Yahya buat tu kitab? Okay, LDR. Yahya, LDR dia di. Okay,
Jadi LDR ni dia suka cahaya. Jadi bila ada cahaya, resisten dia rendah. Termistor ni dia dia tak suka haba. Bila ada haba, resisten dia rendah. Boleh? Kalau heat tinggi, resisten rendah. Kalau light tinggi, resisten rendah. Okay, sir. Bodiah. Kalau light tinggi, resisten dia tinggi. Kesilap tadi. Kalau light rendah, salah. sorry. Betul lah tu, sir. Betul sudah tadi kan? Okay, bila sorry. So, tadi bila kamu cakap Happy National Girlfriend Day, sudah terfikir. Gitu. Okay, jadi bila light tinggi, bila light rendah, resisten tinggi. Betul. Bila light rendah, resisten tinggi kan? Ya. Yeah. So macam teringat girlfriend je ni, sir. Mana ada cik teringat. Berlari kau terdiam, ku menangis, ku tersenyum, ku berduka cinta. Apa? So, apa jadi itu? Kalau like high, sir, terus resistance tu jadi low lah kan, sir? Iya, betul. Okay, dekat sini bila heat tinggi, resistance rendah. Okay, itu beza termistor dengan LDR, Yahya. Hello? Okay, ada soalan? Yang lain ada soalan? Mati karan. Sir, ulang sir. Nak berapa clear tadi sir? Sorry. Sekejap, sir macam ada note, simple note. Telah ni lagi kawan. Ampun aku. Mamak aku ajak makan bubur tadi. Bubur? Bubur apa? Bubur ayam? Ha ni. Okay. Bila bright, resistance jadi rendah. Bila dark, resistance jadi tinggi. Dia orang nak tak nota ni? Nanti saya bagi. Mau okay, sir. Nak. Bila bright, resistance rendah. Bila dark, resistance tinggi. Dia suka cahaya. Okay. Bila dia suka cahaya, dia tak ada resistance lah. Tak ada halangan untuk dia mencintai cahaya. Ha gitu. Ya. Kalau termistor, dia suka api. Jadi bila hot, resistor rendah lah. Maksudnya bila panas, dia ada halangan termistor tu menyukai api. So, maksudnya kalau resistor tu rendah, current tu boleh flow lah kan? Betul. Kalau contoh, current lalu sini tapi tak lengkap kan di sini. Okay, sekarang tiada kehangatan. Ya, tiada kehangatan yang berlaku di sini. Maksudnya tak ada panas, tak ada. Okay, bila tak ada kehangatan, dia cold. Orang English cakap je, she was cold with me. Betul tak Ain? Tersesalah bahasa Inggeris. So Ain might be rosak eh. Yes sir. So she was cold with me. So dia tak nak kan. So bila macam ada kehangatan, maka resisten itu dah rendah. Maka dia boleh mengalirkan jalinan elektrik lah. Sir, saya dah faham ke? Dah faham. Teori yang bagus. Dah faham kan? Okey, jadi bila ini ada kehangatan, resisten jadi rendah, maka terjalinlah hubungan. Hubungan dia dengan apa? Dengan ID. Jadi kita jalinkan hubungan dengan IB dengan IC. Sebab bila ada IB, ada IC. Okay. Jadi contoh, bila berada di sini pula. Okay. Current lalu, pergi sini, tak boleh lalu, pergi sini. Okay. Pada keadaan gelap, ya. Bila keadaan gelap, okay, resisten tinggi ke rendah? Bila kita gelap macam tu kan, gelap. Tinggi. Tinggi kan resistance. Ni untuk tinggi kan, jadi dia tak nak lalu sini. Maka dia menjalinkanlah IB dengan IC. Gitu,
boleh. Itulah konsepnya. Okay. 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 Ada lagi soalan? Okay. Last. Apa? Boleh terangkan pasal half wave rectification dengan full wave rectification ni ke? Boleh. Half wave rectification dengan half wave dengan full wave kan? Okay, jom yes. Saya bagi nota ni sekarang lah kat kamu kan, supaya kamu pun boleh tengok sekali. Okay. Bagi dalam group Telegram. Nanti saya bagi chapter-chapter lain sekali. Yay, thank you sir. Okay. Thank you sir, gemau sir. Jawapan dia apa kalau cakap gomau tu? Araso. Arachi. Hah? Arachi. Araso. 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 Okay. Kyo. Ryomi. Okay, so half wave dengan Azik ni cici. Nama dia Ryomi. Ryomi pergi ke dalam hutan. Ya, tengok tak video tu? Video Xiaomi. Tidak. Okay. Pada satu ketika dulu. Okay, kita lain generasi rupanya ya. Nampak sangat tak main Facebook? Okay. Facebook apa tu kan? Dua tu. Half wave dengan full wave rectification. Okay. So, untuk membezakan ini, you all kena tahu berapa diode yang digunakan. Okay, kalau half wave satu diode, kalau full wave dua diode. Empat diode. Okay, jadi half wave rectification ialah macam ni. Current lalu pergi sini. Boleh lalu tak? Okay, dalam full wave dengan half wave rectification, benda yang wajib mesti guna AC current. Wajib guna AC current. Tak boleh guna direct current. Ya? Guna AC current. Jadi bila current lalu sini, sebab sekejap lagi kita tengok macam mana terjadinya ni. Kosong, ada, kosong, ada, kosong, ada. Okay. Jadi current lalu sini kan, first cycle. Pergi sini, jumpa button play. Okay, bila dia jumpa button play, dia lalu. Lalu boleh pergi ke sini, output balik ke sini. Sekarang ulang alik kan? Sekarang dia berpatah balik. Arus lalu sini, bila lalu sini, lalu sini. Sekarang ni dia jumpa button pause, betul? Jadi dia tak boleh lalu. Fungsi rectification ini ialah untuk kita convert AC pergi ke DC. Okay, ingat tu. Untuk convert AC pergi DC, kita guna half wave rectification ataupun full wave rectification. Sebab tu dah ulang alik tadi Yahya. Memang definisi rectification tu sejapnya tiba AC pergi ke DC. Ana nak satu boleh tak? Okay. Jadi, so kita tengok graf tu, ini graf AC kan, ulang alik. Maksudnya ada di negative side ni. Tetapi apabila kita tengok kat output, dah hilang dah bawah ni. Tak ada dah. Okay, boleh. Jadi sebab tu lah ni dia jadi DC. Okay. Sekarang kita tengok full wave rectification. Daripada okay, full wave dia membenarkan yang ini tadi ada bonggol. Maksudnya yang beralih berpatah balik itu pun current dia masih boleh allow. Jadi maka adalah bonggol tu di setiap apa namanya tu laluan tu. Faham tak? Masih faham. Faham. Masih tak faham tak? Saya mau tengok laluannya, sir. Okay, laluannya. Okay, kita tengok first half cycle. Daripada X, dia pergi ke mana? B.
forward bias kan, dia pergi B. Lepas tu dia pergi output. Maka terhasillah satu puncak tu. Okey, daripada sini dia lalu pergi sini. Okey, sekarang dia akan pilih pergi C untuk dia balik ke sini. Boleh. Kenapa dia tak pilih A? Sebab dia sedalam. Sebab dia nak, betul, dia nak cepat balik sini. Dia nak cepat balik di sini. Dia tidak akan limpas A sama D lah, se. Sabar, kejap lagi dia limpas. Oh, okay. Okay, sekarang dia patah balik. Dia patah balik pergi sini. Sekarang dia lalu, sudah di D. D, se. D, lepas tu pergi output. Jadilah yang kedua ni. Sebab dah patah balik kan? Daripada bawah yang patah balik ni dia naik atas. Nampak tak? Okay, lepas tu pergi sini, dia akan pergi A ke C? A. A sebab dia nak cepat balik. Okay, maka itulah laluan dia. Okay? Untuk jadi se, dia dia pusing balik macam ha, dia pusing-pusing lah. Karen tu bergerak dari X pergi Y, lepas tu Y pergi X. Current dia ulang balik. Okey. Soket kamu, soket di rumah kamu tu, dia guna AC. Jadi macam mana peti ais kamu sentiasa berlampu? Macam mana kowei kamu sentiasa ni kan? Okey, macam mana handphone kamu tu sentiasa di tercharge? Dia guna apa? Diode. Dia guna rectification. So lepas ni, kalau time you all tengah charge phone kan, you all ingat balik. Ui, dalam ni terjadinya full wave rectification lah gitu. Lepas tu mesti rasa pandai kan? Macam tu lah, okay? Okay, ngam. Okay, lagi satu. Kita akan letak kapasitor parallel with the output ni. Kenapa? Apa fungsi kapasitor ni? Ialah untuk smoothen the current. Ingat tu, fungsi kapasitor ni untuk smoothen. Smoothen apa lah, Melayu? Melicinkan ke? Melembutkan ke? Malaysia. Tak tahu, tapi smoothen the current. Smoothen the current. Okay. Sama juga yang ni, kita letak parallel. Ingat ni, wajib kapasitor untuk dia berfungsi. Wajib dia kena connect dengan parallel. Dengan output. Okay. Jom kita tengok soalan berkaitan. Sir, yang kapasitor tu dia kasi smooth apa, sir? Smoothen the current. Okay, jom kita tengok soalan ni. Diagram 6.1 shows four diodes connected to an AC supply. The output terminal X and Y across the resistor R are connected to a cathode ray oscilloscope. The time base of CRO is set to 0.01 second division. Diagram 6.2 shows the trace obtained from the screen. What is the function of the diode? Dah pandai, boleh jawab satu markah. Apa fungsinya? Change AC to DC. Oh, in direction of the diode is to convert. Change pun boleh. Oh, yeah. AC to DC. Convert AC to DC. Alhamdulillah. Yeah. Convert alternating current to direct current. Tulis penuh eh. Okay. So, kalau next. Kalau current please, to move in one direction, sir? Pun boleh. Anak. Boleh juga. Diterima. Kalau aku beza. Oh, okay, sir. Beza? Ya, yeah, minta. Oh, beza diode jet dengan diode rectifier. Okay. Diode sahaja dengan diode rectifier. Okay, sebenarnya rectifier ni adalah application of diode.
You all belajar dalam 5.1 tu, you all belajar dulu structure of diode. Lepas tu you all belajar dulu forward dengan reverse bias. Lepas tu baru you all belajar diode as rectification. Sebab itu adalah aplikasi dia, Umi. Boleh? Tapi memang fungsi diode ni to convert AC to DC. Itu je. Untuk to allow current flow in one direction. Boleh? Kalau cakap tu, allow current flow jasa bolehkah? Tak boleh. Okay? Tak boleh. Salah. Okay, faham. Next, based on diagram 6.2, determine the period of alternating current supply. Dia nak period. Sekarang ni dia bagi 0.01 second per division. Okay, jadi macam mana kita nak tahu period? Dalam syllabus kami memang bayang mikus ya. Kenapa? Allah Allah. Okey. Allah Allah. Mandi. Nah, Cikgu Fikri dia kelakar, jadi segelak lah bila dia gelak. Apa dia buat se? Tak nak lah cakap. Dia ambil yang senduk. Dia bagi senduk. Adakah ini fizik? Kita saya nak lempang kan. Overreaching. Okay. Okay, macam mana kita nak tahu period? Not your period, but this period. Okay, determine the period of alternating current supply. Mantap. Satu cycle macam mana? Okay, thank you, Umi. Pertama, tengok dia. Okay, pertama, tengok satu cycle kan. Ada berapa division. Tengok one cycle, berapa division. Sebuah ayat-ayat kampung je lah ni, faham je kan? Okay. Tengok satu cycle berapa division. Daripada graf ni, kita tengok satu cycle ialah one crest one true sebabkan dia dah jadi AC, kita jadi dua lah kan. Satu, dua. Okay. Dua, one complete oscillation berapa division? Dua kan? Betul, dua kotak. Betul dua, tak? Sir. Okay, dua kotak. Jadi sekarang ni dua division darab dengan 0.01 second bahagi dengan satu division. Ha, dapat berapa? Dia guna formula apa ni, Ustaz? Dia tak guna formula. Dia guna logik akal. Bukan. Dia tak guna formula. Dia guna ni daripada graf ni lah dia guna. Macam mana cakap? Dia guna. Macam mana kita boleh tahu? Macam ni lah. Okay, pertama. Itu ni teknik ni lah caranya saya nak bagi tahu ni macam mana nak kira period, macam nak kira period. Okey, tengok satu cycle berapa division. Okey, jadi satu cycle ada dua lengkung eh. So, apa maksud period dalam ayat tu? Period tu masa tempo, ya, ya. Tempo. Ha, tempo. Masa ayat bukan tempo. Ya ya. Tersangkap period apa ya? Okey, satu tempo ada satu dua ya. Eh? Jadi you tengok berapa division. Sebab okay, ada graf lain dia punya tempo tu 1, 2. So kita tengok ada 1, 2, 3, 4 kotak kan. Tapi tidak, soalan ni kita tengok berapa kotak untuk satu cycle. 1, 2 kan, betul tak? Okay, jadi 2 division kamu darabkan dengan 0.01 second per division. 0.01 tu dapat dari soalannya. Dari soalan 0.01 division. Tidak, sir. Vanessa tanya. 0.015 tu dapat dari mana? Ini yang sudah jawab ni. 0.01 second. 5 tak ada. 0.01 je. Okay. 2 darab 0. Oh, ini ingat 5 ya. Buruk ya, Jason. Ni second.
0.01 second. Okey, dapat berapa ni? 2 dalam 0.01 second. Dapat 0.02 second. Dapatlah. Satu markah. Okey. Calculate the frequency. Senang. Ha, frequency. Apa formula frequency? F is equal to... F is equal to... Berapa, berapa? Apa Wan? Apa Wan? Apa Wan? Cepat Wan, teruskan. Berapa? Apa? Formula frequency? Dah lupa. Ah, yes sir. Only. 1/10. So tempoh dah ada 0.02, dah ada 0.02 second. Nampak berapa? 50 Hz. Okay, markah pertama. Oh, sir. Ya. Time exam ni dia bagi ke je formula? Tak bagi. Ha? Tak bagi. Nah. Okay, markah pertama. Seriously, saya tak bagi. Serius, tak bagi. Oh my god. Okay, markah pertama datangnya daripada markah ECF. Apa ECF? Carry forward. Okay, error carry forward. So 0.02 ni kamu masuk dalam ni ECF, markah pertama. Markah kedua datangnya daripada AWU. Answer with unit. Tapi tahun lalu SPM kena bagikan formula. Ya. Memang ada formula yang ada, ada formula yang tak ada. Okay, sekarang during SPM semua formula masukkan tahun ni. Tak semua. Mungkin ada. Masa kita pinggang dah. Okay, next. During the first cycle, the current current P to Q ni P A B X Y C D Q. Okay, write down the current during the second half of the cycle from Q to P. Macam mana? From Q to P. Ni tak ada ni. Okay, from Q to P. Macam mana? Siapa nak jawab? Seorang. Apa soalannya sih? Okay, half cycle pertama cycle dia bergerak P A B X Y C D Q. Sekarang ni dia nak second half. Second half berapa? Apa? Not your another half. I don't want to know your another half. I want to know this second half. Makin confused. Dia macam ulang alik kan sir? Okay. Tadi dia kata P A B X kan? Dia kata daripada P pergi A pergi B pergi X Y C D Q. Sekarang dia nak second half. Pergi C, baru tu pergi A, baru tu pergi B, A, P. Itulah dia, tulis kat sini. Tulislah pattern ni, semua nak tulis. Boleh tak? Okay, sir. Diagram 6.3, sketch the trace that will obtain on the screen set when all diode in the circuit are reverse. Sekarang, dia kata all diode dalam circuit ni reverse. So, yang ni jadi macam ni, yang ni jadi macam ni, yang ni jadi macam ni, yang ni jadi macam ni. Di reverse kan. So, apa berlaku dekat graf ni? Agak-agak. Terbalik ke, sir? Terbalik. Dia terbalik ke bawah. Okay, so ambil graf yang sama. So you all tengok kan, dia satu setengah kotak kan. Dia punya puncak kan satu setengah. Jadi you all lukis di sini satu setengah kotak juga. Okay.
Jadi satu setengah kotaan. Macam ni. Macam tu. Macam mana dia boleh terbalik se? Sebab dia reverse. Perjalanan bila dia reverse, dia berada di negatif pula. Maksudnya bila dia reverse, current tu mula dengan Q instead of P. Faham? Pahir. Okay. Jadi teruskan lukisan dia. Easy ni tak susah kan? Senang je. Okey ya. Ayah. Teruskan dengan kehidupan anda. Semoga berbahagia. Tangga mahu awak panggil tadi ya. Selamat tinggal ya. Malaysia menang. Tahniah Malaysia. Yes. Ingat pertama sih. Pertama. Mana lagi pasien perkereta ni? Ampun Tina. Ashhadu an la Allahumma hunna. Aduh, boleh tanya. Dia dah buka satu camp tu sah. Dia dah buka camp sudah. Ya, dia marah adik dia. Okay, name the component that has connected to smoothen the output voltage. Apa? Kapasitor. Kapasitor. Okay, beres. Okay, kita habis pukul 10 lah sikit lagi. Boleh? Okay, soalan dari kamu pula. Apa? Tak ada soalan ke? Mau yang kira-kira ada ke? Kira-kira. Jom kita tengok kira-kira ni. Okay, calculate the minimum value of R2 when transistor is switched on. Okay, jadi kita dalam 5.2 semiconductor kena tahu formula apa. Mari kita buat kira-kira ni. Soalan ni. B2. Okey, kita kena kira-kira guna formula apa? R. Apa nama formula tu? Potential difference kasar. Potential divider. divider. Okay, kita tengok dulu. Okay, ni pun melibatkan equation. The transistor is switched on when the base voltage exceed 4 volt. Okay, write an equation to show the relationship between IB, IC dengan IE. Apa relationship between IB, IC and IE ni? It's complicated. IE is complicated sangat. In relationship. Okay, Umi. Apa Umi? Sorry, Umi. IE sama dengan IB tambah IC. Betul. Relationship dia IE sama dengan IC tambah IC. Terima kasih, Kak. Okay, calculate the minimum value of R2. Betul, Vanessa kata. Kita kena guna potential divider formula. So ingat V2 over V total sama dengan R2 bagi R total. Okay, sekarang dia nak value of R2. Okay, sir. Soalan ni macam tersilap je. Kenapa sir? Sebab dia tak bagi nilai V2 kan? Boleh. Abaikan apa saya cakap. Okay, jom kita buat. Okay, jom kita cari. Okay, sir. Okay, jadi sekarang ni V2 kita tahu tak? Okay. Saya tak perasan. V2 ada kat sini. Tengok. Tak perasan. V2 ada kat sini. Lepas tu saya kata macam kalau tak macam nak cari ada kat sini. V2 4 volt. Sorry. Okay, jadi 4 volt bahagi V total berapa? 6. 6 volt
R2 berapa? Tak tahu. Kita cari. R total 4 kilo kan? 4,000 tambah R2. Ah, you do the math lah. Berapa? Tolong. 16,000 tambah 4 R2 sama dengan 6 R2. 2 R2 8,000 R2. Ah ya, 8,000. 8,000 unit. Om. Om. Ya, markah pertama datangnya dari mana? Om, om. Dari sini. Ya, ya. Om, om, Shanti. Markah kedua. Wih, Ana terus hilang. Lupa marah adik dia. Markah kedua datangnya dari sini. Jangan lupa answer with unit. Okay, 6. Okay. Next. Kira-kira lagi, Umi Alia. Calculate V2 if the R2 has a resistance 1 kilo ohm. Ha. Dia suruh cari V2 kalau R2-nya ialah 1 kilo ohm. Kita guna formula yang sama. V2 over V total. R2 bahagi R total. V2 berapa? V2 dia suruh cari. Dia suruh cari kan? Betul tak? Tapi oh, betul. R2 1. 1,000 bahagi 1,000 tambah dengan 4,000 R1 tambah 1,000. Darab dengan 6 kan? Betul tak? So 1,000 bahagi dengan 5,000. 1 per 5 darab 6. Berapa? 6 per 5. Enam per lima. Enam per lima tambah 1.2. 3 markah. Banyak markahnya. Kita punya. Ha? Banyak kan markah dia? Ha? Siapa? Umi? Banyak. Ha, markah dia banyak. Senang dia pada kan? Yo. V, V2 over Vt equal to R2 over Rt ni from the potential. Oh, okay. Pembahagi potensi. Bahasa Melayu dia nak tahu. Alhamdulillah saya masih orang Melayu. Kalau mau, kalau nak dapat V1 kat sini, buatlah V1 bahagi V total sama dengan R1 bahagi R total. Personally, saya suka hafal dia, bukan hafal, faham dia begini. Berbanding dalam buku teks tu. Sebab buku teks tu dia dah angkat V total tu ke sini. Nanti orang macam keliru-keliru. Betul tak? Ya, yeah, ya, yeah, betul. Ya, yeah, sir. Ha, kalau dalam buku teks, dia buat macam ni. Contoh V tu sama dengan R2 bahagi R total. Darab dengan V. Macam hubungan yang sir, sir. V tu hubungan di base kaya. Yang mana? Kalau V tu dengan R2 tu memang 4 base punya kaya. Bukan. Kita tak ambil base punya R3 ni. Kita ambil di sini dan di sini. Sebab yang membahagi dia, yang membahagi potential divider ni hanyalah R1 dengan R2. Boleh? Okay. Oh. Okay. Apa fungsi R3 ni? Apa fungsi R3 ni? Limit. Apa Haziq ni kan dia suka bagi satu-satu ayat lah supaya semacam membaca fikiran dia. Apa ayat seterusnya? Ya, dia butuh macam tu. Bukan usaha. Apa Haziq? Mengitikarin Haziq. Apa Haziq? Betul tak Haziq? Ayat kena ulang balik? Kasih limit. Limit karen tu. Dengar Haziq, dengar. Betul, limit the current. Dengar tanpa limit the current to the base current to protect the base current. To protect the base, ya. Itu dia punya fungsi dia. Limit
current flow to the base. Okay, no, no. So, okay, Umi, saya tahu kamu nak kenapa kita melibatkan tiga ni dalam potential difference, kan Umi? Ya, Zuhai, kejap. Functionnya ni lebih kurang macam transformer tu kah? Kasih limit dia punya anu. Functionnya lebih kurang kah? Transformer? Functionnya saya tanya lebih kurang kah tidak? Transformer yang kira tak tu ke? Transformer? Apa yang kan limit? Dia kasih, kan dia limitkan apa tu? Current flow-nya tu. Maksudnya tu apa sih tu? Mana ada transformer limit current? Kan anu mungkin. Pasal ni step down transformer. Lebih kurang gitu kah? Itu kan maksud kamu. Step down transformer dia kurangkan voltage. Yang ini dia limitkan current. Maksudnya dia tinggi dia jaga resistance gitu. Okay, Umi tanya, Umi mesti nak tanya kenapa dalam pengiraan kita tak libatkan R3, betul tak? Sedangkan dia semacam indah Umi. Betul. Great. Sebenarnya tak saya tapi ya boleh jadi juga. Baru nak great mind. Aduh. Okay. Apa rasa? Jawapannya sebab dia tak membahagilah. Okay, abaikanlah. Okay. Okay, resistor R2 is then replaced with LDR which has high resistor when it's dark. Okay. Explain whether the bulb will light up during the day. Siapa nak try jawab? Resistance tu. Saya nak bagi markah. Hai ayah. Jawab dengan ayat yang lengkap. Saya sudah tengok ke soalan kami sir? Sebuat-buat tak nampak. Aizu. Adakah yang susah? Tak tahu, saya tak buat tak nampak. Ada saya tengoklah sekarang. Iya, se. Iya, se kami buat tak nampak. Saya tengok dari iPad se. Iya, se. Kita tengok sama-sama se nanti. Berdosa. Ayo kita. Saya rasa tak ada yang susah. Okay, se. Amin Zah. Okey je. Oh. Saya tak ingat dah kat mana lah. Sir. Yeah, asyik katanya yang essay tu form 4 ke form 5 sir? Keluar. Ya kan dua-dua masuk. Pilih satu. Ya yeah, sir. Spill. Tak asyik. Tak apalah sir. Tak asyik. Adulah sir. Aku tak ingat sir. Sir. Majoriti soalannya form 4 kan? Sebenarnya kan sir tak ada soalan dalam laptop sir. Jadi sir pun tak tengok lagi. Memang sir tak tengok. Ni mesti teacher YM yang buat soalan ni. Haa, tu YM buat soalan. Betul tak sir? Tacet awal ni. Masuk dalam Google Form je tu pun saya tengok tak ada yang isi dalam Google Form kah se atau submit PDF ke Google Form? Semua submit PDF. Okay. Okay, explain. Explain whether the bug will light up during the day. Siapa nak try jawab? Ya, Adam lah se. Okay, Adam lah cepat dah. Adam, kenapa kamu pindah rabuan? Ya. Saya siap baru masuk. Ayah saya. Ayah kamu. Jadi dah bersatu kembali lah. Ayah kamu kerja apa? Pengarah laut. Wah. Yeay. Kembali kepada soalan. Kembali kepada soalan. Ya, terima kasih. Kembali kepada soalan. Kembali kepada soalan. Apa jawapan anda?
Saya tengok balik. Tengok balik yang okey ni, R2 ni dia gantikan dengan LDR. Cakap tu se. Mana? Soalannya. Menyalakan se. Ada mau tinggal sikit. Umi tu sekat, Akila tu sekat-sekat. Jadi The bulb will will not light up. Okay, markah pertama. The bulb will not light up. Okay, markah pertama. Because wah, betul lah jam. Okay, markah kedua. Okay, maka kedua orang lain lah sebab dah tersekat dah si Adam ni. Oh, dia ada. Hai. Tersangkut. Because it's not. Because? Resistant kasa. Ha. Because? Because the resistance is low. Ya kah? Betul. Because it's not low. Dua markah. Senang je fizik ni kan. Okay, state another usage of transistor. Is the current amplifier. Thank you. Current amplifier. Okay. Kau 10 dah? Ada soalan lagi? Ya ada. So you all nak PDF ni? Jawab soalan yang senang tu. Ah. Yang senang soalan yang kami tu. Mahu se, mahu. Syok pula se, ah, buat malam-malam kelas se. Betul-betul. Ya, bukan kamu nak tengok movie ke malam-malam? Tidaklah se. Tidaklah se. Tidaklah se. Malam se. Tidur orang se. Bukan se. Saya tak okey. Ni soalan senang. Bila malam. Iya se. PDPR kena buat time siang. Kan kena marah ke. Okey. Name the electronic device shown in diagram 8.1. Semiconductor. Diode. Markah. Diode. Okay, draw a circuit using device 8.1, a dry cell and bulb. So the bulb will light up. Jadi kena reverse bias ke forward bias? Forward. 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 Macam mana forward? Forward. Positive terminal. P connected to P. Connected to positive terminal. Dua markah. So kalau tak ada dia punya tu se. Tak boleh punya apa? Bulbnya. Tak boleh. Sebab dia dah cakap. Jadi kena ada bulb. Markah pertama datangnya daripada correct simbol dan menepati syaratnya ada dry cell bulb, okay, itu markah pertama. Markah kedua apabila pemeriksa nampak kamu buat dia ialah forward bias, itu markah kedua. So, markah pertama datangnya dari simbol correct circuit. Yang kedua datangnya correct circuit tu markah kedua lah sila. Correct circuit tu datangnya markah kedua, iaitu forward bias circuit. Tu markah. Markah pertama, markah kedua. Boleh? Okay, replace the dry cell in circuit with an AC source. Is the bulb will light up? Yes. No. No, no, no. Apa no? No. No. Sekali saja. Ada. Yes. Yeah. Yes.
Kenapa yes kalau kita gantikan dengan AC? Dia tetap jadi dia ganti dengan AC. Kenapa? Sebab tu diode current still. Current still sebab current bila dia di cycle pertama still flowing. Still flow. Tetapi current di sini yang tak boleh flow, betul tak? Nampak tak soalan ni? Jadi sebabnya tu berkelip ke? Betul. Bab tu berkelip-kelip. Bab tu current lalu menyala, lepas tu current lalu sini tak ni. Okay, sebenarnya you all pernah tak rakam cahaya lampu? Apa jadi kat cahaya tu bila dalam kamera? Buat slow-mo, slow-mo. Apa jadi dekat slow-mo, cahaya lampu tu jadi macam mana? Ada ubat hitam. Perasan tak bila kita rakam slow-mo, dia berkelip-kelip. Perasaan tak pernah saya cuba. You pernah rakam tak ni? Tak pernah. Rakam dengan mata kasar je. Tak pernah. Baru tahu se. Rakam buah yang dekat. Sebenarnya buah dah se. Bukan kat sini kot. Nothing happen lah tu, oh my god. Nothing happen? Slow-mo. Nothing happen lah. Dia macam ada ombak-ombak hitam tu. Dia rasa ni bab. Tak, kau main dengan Swiss Azwan jadi anu lampu. Ni yang ni, lampu-lampu atas, lampu pendek tu. Dah rasa? Bila kamu rakam, nanti habis kelai you rakam lah. Sis lah, tak nampak. Bukan sendiri macam dia macam beri kelip je. Ya kan? Hantar video tu kat dalam grup Telegram. Merakam kasa? Rakam TV sah. Wah, sesi merakam. Rakamnya semua rakam. Tolong jangan rakam. Oh, jadi sih. Maksudnya yang lampu di rumah ni dia guna anu segaya halfway. Dia guna AC. Kan source of ni jadi AC. Azwan, dah hantar belum dalam grup? Ada apa pun. Tapi dia punya rectification tu wave lah tu. Bab ni dia tak ada rectification. Bab ni dia terus direct daripada power source kan? Jadi dia tak ada rectification. Yang ada kepala switch tu baru. Contohnya laptop, charger. Azwan, mana videonya? Dekat WhatsApp se? Dalam grup ni lah. Tele, Azan. Oh my god. Sekejap. Oh no. Se, tapi tapi kan bila saya rakam kat atas tu dia tak berkelip. Maybe sebab saya kena yang bab tu kot. Kan? You are orang kaya kan? So tak kelip lah. Wow. Oh, itu bezanya se. Kelip dia. Saya guna yang lampu meja. Sebelum nak cakap apa-apa Azwan, send dulu dalam grup Telegram. Tengah-tengah prepare. So, kelip dah sikit. Tadi rakam slow-mo eh? Hai, sir. Okay. Nampak tak dia pilih kelip? Sekejap, saya send. Ada nampak. Mana lagi jelas? Tengok, semua semester dah excited nak belajar fizik sama-sama ni. Mana kelipnya, sir? Bagus. Mana klipnya se? Ada situ klip. Oh, ada. Dia malam sikit tu kayak. Nak. Tengok. Klip mata. Sudah tak aku send. Saya tengok si Zoo punya se. Telegram pun se. Di WhatsApp se. Saya cakap apa tu se? Kau send di WhatsApp. Lah, send tele ke? Iya, tele tu. Iya, aduh. Aku gelip lah. Tacut lah send tele. Dia kena guna lampu yang panjang tu. Sekejap, saya send. Demi, sir. Babe, stop. Macam tu. Apa, sir? Sebenarnya, sir?
Sir, are you there? Hello, sir. Are you there? Sir? Okay. Jadi sir, dengarkan sir. Dengarkan. Cukup, cukup. Sir, sudah saya sedang mute. Sir, tak dengar suara. Sir, unmute. Aduh. Nah, saya left terus. Kamu ni. Terhibur lah. Sebenarnya. Rasa tertunjuk-tunjuk ini. Ada. Jadi kalau macam, rasa sebejar tak bukan se. Ada. Ada menggelucu. Ya Allah, itu punya problem pula. Hibur, hibur. Hidup ni kan penuh dengan dugaan. Ya, ini banyak problem. Banyak problem. Tak pasal. Okey, kasih. Okey, so kita tengok. Nampak tak lampu Zuhair tu? Nampak saya. Ya lah saya. Kenapa dia macam buka sana? Oh, iyalah. Sebab sebenarnya. Wow. Kenapa ada sini satu? Sebab nampak kan dia macam ada kelik-kelik tu kan? Sebab AC current lah. Sebenarnya lampu AC current tapi sebabkan rate of AC tu terlampau kecil. Jadi kita nampak je lampu tu terbuka. Oh. Faham tak? Faham. So sebenarnya lampu ni AC current macam tadi kan soalan tadi. Bulb ni mula-mula menyala lepas tu mati. Lepas tu menyala, lepas tu mati. Menyala, mati. Macam bulb. Nasak kata se. Apa? Jadi macam torchlight tu kan. Dia tak berkelip lah kan? Torchlight tak, sebab torchlight guna direct current. Bateri direct current. Okay, sebab tu torchlight dia tak ada kelip-kelip. Sekarang siapa ada torchlight? Rakamlah. Siapa? Okay, jadi sebab itulah AC current di rumah kamu. Saya tengok siapa tu sir? Tengok electricity. Saya nampak AC current. Tengah nampak fizik. Ingatkan nampak jodoh lalu sir. Wey. Allahuakbar. Ada ampun tu. Ya, macam bertanduk dah. Okey. Okey, nampaknya Sir Fikri masih tengah merakam Sir punya rumah dia ni. Sebab dia nak tengok AC berlaku lah. Oh, nanti share ke? Apa? Share. Share. Jadi tak? Adakah ini fizik? Ya, ini fizik. Faham? Faham, sir. Okay, dah. Itu sahajalah. Ada apa-apa lagi nak tanya? Apa lagi? Tidak. Your answer, sir. So, basically, explain your answer. Okay, explain your answer. Cepat, siapa seorang? Siapa tadi yang ber-O-O tadi? Karen masih lalu, sir? Karen masih flow. Ayatnya apa? Karen still flow. Current still flow. This is because the current will be directed flow to the bulb. It's still there. Because the
diode allow the current to flow in one direction? Current still flow at the first half. Current still flow at the first half of the current cycle because it is forward bias. Itu Vanessa, you all hampir tepat, cuma tak lengkap ayat. Okay. That's all untuk chapter elektronik. You all dah master dah. Gitu. So, tak ada masalah. Bapak saya terpasang lagu. Oh, ya ke? Lagu apa, Mi? Lagu apa? Saya nak dengar. Aduh, terhibur. Nak dengar ni. Kau terus ketawa. Itu sahajalah. Ya? Tak ada apa-apa lagi. Kalau ada soalan, boleh PM, sir. Okay, sir. Okay, sir. Sir, buat apa, sir?